Bahang kehangatan hari kedua kempen Pilihan Raya Negeri Sabah mula terasa. Pelbagai program dan acara telah diatur calon yang bertanding untuk mendekati pengundi di kawasan masing-masing. Isu ekonomi antara yang diberi tumpuan calon bertanding terutamanya di kawasan Pantai Timur Sabah yang merupakan kawasan tarikan pelancongan yang terjejas teruk akibat COVID-19. Untuk mendapatkan gambaran sebenar suasana kempen PRN Sabah, kita bersama wartawan Hamdi Fahmi Mohd Zaki. Silakan Fahmi. Terima kasih rakan setugas di Sri Pentas. Seperti yang dimaklumkan, saya kini berada di Sempurna Sabah bagi mengikuti proses pilihan raya negeri yang berlangsung selepas selesai proses penamaan calon semalam. Apa yang boleh saya gambarkan di kawasan Sempurna atau lebih tepat lagi di Dun Senalang ini, bahang kehangatan kempen sudah mula terasa dengan bendera dan poster telah pun dinaikkan parti-parti bertanding dalam kawasan pilihan raya ini. Dan calon serta jentera parti juga telah menggerakkan program dan acara untuk mendekati pengundi-pengundi yang di kawasan yang berkenaan. Dan antara isu yang diberi tumpuan, saya rasa di Sempurna ini, di contohnya di kawasan Pantai Timur Sabah ini adalah industri pelancongan yang terjejas teruk akibat COVID-19 ini. Kebanyakan calon memfokuskan kepada pembangunan semula ataupun peningkatan semula jumlah pelancong yang akan datang ke kawasan ini dan berjanji bahawa mereka akan melakukan sesuatu untuk demi pelancongan di kawasan Sempurna ini. Dan apa yang boleh saya kongsikan, sejak selepas selesai proses penamaan calon semalam, SPR telah mengumumkan sejumlah 447 calon daripada 16 parti disahkan bertanding dalam pilihan raya Sabah, dengan jumlah tertinggi daripada Parti Cinta Sabah dengan 73 calon yang bermana mereka bertanding di kesemua dun di negeri Sabah ini. Dan SPR juga mengingatkan parti-parti bertanding untuk terus mematuhi prosedur operasi standard yang dikeluarkan oleh pihak Kementerian Kesihatan dalam berkempen ketika pilihan raya negeri ini, dan mereka menasihatkan ataupun kepada parti-parti bertanding untuk menggunakan platform media sosial dalam mendekati para pengundi. Dan di sini, di kawasan contohnya di Dun Senalang ini, ia merupakan kawasan kerusi panas bila mana calon dari parti warisan iaitu Datuk Seri Syafie Abdal bakal menentang 4 calon lain daripada BN, Parti Cinta Sabah dan beberapa calon lain. Itu sahaja dari saya dari Sempurna ini. Kita kembali dulu bersama rakan setugas di Sri Pentas. Terima kasih Fahmi dengan laporan anda.